Hasil laporan makmal mengenai kes keracunan makanan di Siputeh, Batu Gajah baru-baru ini berpunca daripada racun serangga Carbamate. Laporan tersebut akan diserahkan kepada pihak polis untuk siasatan bagi mengenal pasti punca sebenar kejadian. Bahan kimia itu ditemui pada sampel sambal nasi lemak, kuetiau goreng, kuih bom dan cucur badak yang dijual di gerai makanan berkenaan. Menurut Exko Kesihatan Perak, Dato' Dr. Mah Hang Soon, tanda dan gejala yang terjadi disebabkan oleh Carbamate sama dengan organophosphorus termasuk dari segi rawatan. Sebenarnya yang saya maklumkan sebelum ini bahawa sampel telah diambil daripada tong untuk digunakan untuk sembuh racun dan sebagainya. Dan itu tidak mengandungi, tidak mengandungi Carbamate. Ya, jadi maksudnya dia bukan, dia tidak ada kaitan, tidak berkaitan dengan yang semburan, yang rumput yang katakan daripada rumput pun sampel kita ambil tak ada Carbamate. Beliau berkata demikian ketika sidang media di Ipoh. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Batu Gajah, Asisten Komisioner Muhammad Nasri Omar berkata, kertas siasatan berhubung kes tersebut telah dibuka. Tindakan awal kita, kita dah buat satu laporan polis. Kita sendiri buat atas apa yang berlaku lah pada tahun ini berapa? 4 bulan. Pada hari kejadian tersebut, kita dah buka. Kita dah buat satu laporan polis KP lah. Dan apabila kita dapat laporan makmal ni, kita akan teruskan kita punya siasatan. Kita akan tengok di apa sudut dan kita akan klasifikasikan apa seksyen yang akan dikenalkan untuk kita siasat. Gerai tersebut juga diarah tutup sehingga siasatan tamat. Setakat petang semalam, seorang daripada 3 pesakit yang ditempatkan di Hospital Raja Perempuan Bainun masih dirawat di unit rawatan rapi. Manakala seorang lagi pesakit masih mendapat rawatan di sebuah hospital swasta.